Terima kasih Yang Berhormat Menteri Bandar Kota dipersilakan Yang Berhormat Daman Sara. Terima kasih Tuan Speaker kerana Bernard saya juga mengambil bahagian dalam pembahasan rang undang-undang berkaitan dengan perbelanjaan perbelanjawan. Tuan Speaker kita semua dengar hari Jumaat yang lalu ucapan pembentangan daripada yang amat berhormat Perdana Menteri Tambun dan saya rasa cukup jelas bahawa apa yang dibentangkan itu adalah satu belanjawan yang jelas rancangannya untuk kita mengangkat balik ekonomi negara dan untuk kita pastikan bahawa dalam tahun yang akan datang ini kita dapat lihat sebenarnya apakah rancangan kerajaan berkenaan dengan beberapa perkara-perkara tertentu. Jadi sahabat saya uh, yang berhormat daripada Indra Makota sebut berkenaan dengan ekonomi digital. Saya rasa tidak ada masalah negara kita dan kerajaan menerima bahawa ekonomi digital itu sangat penting ia yang menjadi satu daripada apa yang kita sebut sebagai jentera untuk kita memajukan ekonomi tapi tuan speaker apa yang penting daripada semua ini adalah untuk kita pastikan bahawa kita mewujudkan satu jawatan kuasa yang boleh menyemak keberkesanan rancangan yang dikemukakan dikemukakan melalui belanjawan telah pun uh, dibentangkan kerana tuan speaker apa yang kita lihat kerap kali uh, banyak rancangan dikemukakan melalui satu belanjawan tetapi selepas satu tahun kita lihat kembali adakah atau tidak semuanya kena pada tempat dia kita semua tahu realistiknya uh, tidak semua yang dapat kita capai tapi saya rasa perlu ada kita ada satu uh, cara bagaimana kita boleh suka Jauh mana kita berjaya untuk kita uh, melaksanakan apa yang kita telah pun sebut sebagai rancangan dalam belanjawan tersebut. Terus Speaker masa tidak mengizinkan saya akan fokus kepada beberapa perkara yang tertentu uh, sebelum uh, saya ini uh, apa ini uh, uh, teruskan uh, dengan soalan-soalan spesifik uh, berkenaan dengan uh, belanjawan ini. Tuan Speaker saya dengar ucapan yang Mak permohon. Yang amat berhormat Perdana Menteri berkenaan dengan perlunya kita menggalakkan pihak polis dan sebagainya melaksanakan tugas mereka. Bajet ini adalah satu bajet yang cukup besar almost 400 billion di mana kita dapat lihat peruntukan dibuat untuk kita apa ni perbaiki aset-aset PDRM dan juga kita dapat naik taraf aset-aset dalam lama dan sebagainya. Tetapi tuan speaker saya rasa penting untuk kita sebagai ahli parlimen untuk mendengar suara daripada anggota-anggota polis di luar sana berkenaan dengan masalah mereka. Dan apakah sebenarnya yang kita harus laksanakan untuk kita memberikan mereka apa keyakinan bahawa kerajaan faham masalah mereka dan akan mengambil langkah untuk memperbaiki masalah-masalah yang lama Tuan Speaker, kalau saya diizinkan untuk membaca uh, satu rancana uh, yang dihasilkan, uh, soalan daripada satu video uh, yang telah pun uh, dipaparkan dalam Facebook uh, beberapa hari yang lalu uh, yang berkaitan dengan gaji anggota polis dan ini adalah apa yang disebut oleh pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman Datuk Seri Muhammad Syuhaili Muhammad Zain ini apa yang disebut, saya baca daripada artikel ini bertarikh 10 Oktober uh, tahun ini, tajuk dia macam mana anggota polis nak hidup di Kuala Lumpur dengan gaji RM105,000 sebulan anak isteri pula sakit ini apa yang disebut, setiap anggota baru dalam pasukan polis diraja Malaysia PDRM, boleh dikategorikan Tuan Speaker sebagai kumpulan miskin apabila menerima gaji permulaan sebanyak RM1,441 RM1,441 ringgit sebulan. Paling menyedihkan Tuan Speaker apabila anggota dalam kategori terbabit ditugaskan di kawasan bandar besar seperti Kuala Lumpur yang menjadikan mereka miskin bandar. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman Datuk Seri Muhammad Syedali Muhammad Zain berkata anggota-anggota terbabit menandatangani jawatan terikrut constable dengan tangga gaji RM1441 dan selepas tamat latihan Tuan Speaker diberikan gaji dan allowance berjumlah ini termasuk uh, apa yang mereka boleh claim sebanyak 1,800 sebulan. Mereka ini akan membawa balik gaji bersih berjumlah, berjumlah 1,500. Dan bolehkah anda hidup di Kuala Lumpur dengan gaji sebegitu? Dan itu tidak lagi mengira atau mengambil kira lagi kos membiayai untuk penyakit, anak istimewa, biaya hospital dan dan sebagainya. Dan Tuan Speaker, ini adalah suara-suara yang kita dengar daripada PDRM yang saya rasa perlu kita memberikan tumpuan kita semua tahu apabila berlaku satu masalah mereka yang boleh sebut uh, di hadapan untuk mereka untuk mengatasi masalah itu adalah anggota polis tuan speaker pun uh, bekas anggota polis saya tahu Dia memang saya appreciate masalah yang mereka hadapi dan apakah sebenarnya langkah-langkah yang kita akan ambil untuk pastikan bahawa masalah ini dapat kita perbetulkan kita lihat jumlah-jumlah yang yang sangat besar ditumpukan untuk masalah-masalah tertentu. Tapi saya nak tanya kerajaan untuk memberikan kepada Dewan Yang Mulia ini satu jawapan. Apakah rancangan kerajaan untuk kita menyelesaikan masalah ini? Bukan saja untuk anggota polis, tentera juga. Bagaimana kita boleh pastikan bahawa mereka yang melaksanakan tugas ini, kita berikan fokus. Saya lihat yang berhormat daripada Tambun memberikan fokus kepada quarters dan sebagainya. Itu satu langkah yang baik. Tetapi itu tidak mencukupi. Kemudian soal berkaitan dengan kalau tidak cukup wang itu, bagaimana mereka nak menyara hidup? Tuan Speaker, kita ada masalah-masalah yang cukup besar apabila kita sebut berkenaan dengan pegawai-pegawai awam yang ditawarkan macam-macam dalam hidup mereka dan itu adalah perkara-perkara yang boleh membawa kepada kesalahan. Kita tidak mahu satu keadaan di mana keadaan terdesak akan menyebabkan perkara-perkara itu berlaku. Jadi di situ uh, tuan speaker kita lihat uh, kembali kepada apa sebenarnya yang kita boleh buat untuk uh, membantu uh, golongan ini. Saya minta kerajaan untuk memberikan uh, respons. Tuan speaker dalam ya, keadaan yang, yang boleh, dalam boleh, masa yang sama persidangan. Boleh saya sikit saja mengenai polis tadi. Silalah uh, sahabat yang saya Tasik Golok. Eh YB dan uh, yang Ahmad uh, saya ucap terima kasih banyak. Kepada, uh, atas isu yang ditimbulkan tadi dan saya amat menyokong bahawa uh, bayaran ataupun emolumen yang diberikan kepada anggota polis perlu disemak semula saya nak minta supaya yang berhormat juga uh, kalau boleh mencadangkan supaya selain daripada gaji maka allowance juga uh, dipertimbangkan semula kadang-kadang jadi tak logik allowance motosikalnya, allowance petrolnya allowance rumahnya semua rendah berbanding kos hari hidup sebenar sedangkan mereka, mereka berada di front line dalam memastikan keselamatan terima kasih yang berhormat Terima kasih sahabat-sahabat tasik Lugo tuan uh, speaker saya masukkan itu dalam ucapan saya uh, tambah daripada itu saya juga dalam video itu saya dengar bila naik pangkat pun gaji yang ditingkatkan itu kadang-kadang sebanyak 80 uh, ringgit sahaja so itu pun perlu kita lihat bagaimana kita boleh uh, perbaiki tuan Yang berhubungan masa sedikit je tenggara Sila tenggara okay, okay. Saya juga ingin menambah saya bersetujulah dengan pandangan Damansara bahawa Sebenarnya keperluan anggota kita uh, Datuk Speaker apa uh, kaitan dengan uh, macam polis dan tentera ni memang sangat meruncinglah kadang-kadang di tempat saya itu ada aduan mereka buat rondaan pun menggunakan kenderaan sendiri dan kadang-kadang isi minyak pun guna peruntukan gaji mereka yang disebut oleh Damansara sedikit dan untuk tentera tadi ada sebut uh, di tempat saya ada satu kem enam uh, uh, Ranger Diraja mereka pun sebenarnya berhadapan juga dengan situasi selain daripada gaji mereka yang disebut tadi tu mereka juga ter kurang faedah daripada segi penempatan ni sebab 60% daripada mereka ni terpaksa duduk di luar dan itu menambah lagi kos-kos tentera ni. Jadi saya mohonlah pandangan daripada Dewan Sarah maksud selain daripada gaji, kemudahan-kemudahan lain tu selain daripada pandangan guru, guru tadi ada tentang allowance juga tentang uh, kemudahan-kemudahan yang mereka boleh uh, dapat sebenarnya. Terima kasih. Terima kasih Tenggara. Betul apa yang disebut perlu kita untuk lihat secara holistik bagaimana kita boleh mengatasi masalah ini. Tuan Speaker, saya juga dengar kadang-kadang di balai perlu dibawa kertas A4 untuk digunakan untuk mesin cetak kerana tak cukup kertas dan laporan polis yang dibuat tidak boleh dicetak ini masalah yang kita hadapi saya rasa masalah yang cukup serius kita kena tengok bagaimana kita boleh selesaikan dan saya rasa kerajaan harus memberikan perhatian kepada perkara ini Tuan Speaker, perkara yang kedua yang ingin saya bangkitkan adalah berkenaan dengan SBRM Tuan Speaker saya telah pun kerap kali bangun dalam dewan yang mulia ini untuk minta supaya kita wujudkan satu jawatan kuasa di mana kita boleh pantau apa yang dilaksanakan dan dibuat oleh SPRM kerana banyak aduan yang dibawa Tuan Speaker berkenaan dengan salah guna kuasa dan sebagainya itu saya telah bangkitkan beberapa kali. Tuas speaker, saya apabila bangkitkan perkara ini diberikan uh, jawapan bahawa uh, wujudnya uh, pihak polis melaporan laporan boleh dibuat kemudian ada badan-badan lain dan sebagainya uh, yang uh, boleh bantu dan kerajaan telah memberikan komitmen uh, bahawa akan mereka menghalusi perkara ini dan uh, mungkin membawa uh, satu mekanisme yang baru uh, bagaimana kita boleh Uh, melihat masalah-masalah uh, yang diadukan dan selesaikannya. Tapi Tuan Speaker dalam uh, satu aspek yang uh, uh, apa ini uh, tersendiri ni. In, in, uh, ini adalah aspek berkaitan dengan ahli-ahli parlimen. Tuan Speaker, beberapa hari yang lalu saya baca surat khabar di mana ada dinyatakan uh, bahawa seorang ahli dalam dewan yang mulia ini memberikan sokongan uh, kepada kerajaan, pimpinan uh, Perdana Menteri kita. Yaitu yang berhormat daripada Kuala Kangsar dan apa yang disebut di situ adalah beliau hendak memberikan sokongan kerana beliau hendak peruntukan dan sebagainya untuk kawasan dia dan diberikan alasan sebegitu dalam surat kabar. Dan pasal yang sama Tuan Speaker, saya lihat ada kenyataan dikeluarkan oleh Ketua Pembangkang. Ketua Pembangkang mengatakan bahawa sebenarnya apa yang berlaku adalah ahli yang berhormat daripada Keluarga telah pun menerima kunjungan daripada SPRM Uh, pegawai uh, di mana telah pun dinyatakan bahawa uh, ada masalah masa tertentu kalau sokongan tidak diberikan maka mungkin akan diambil tindakan dan sebagainya. I won't go into the details because we do not want to go into that in this day one. Soal yang saya ingin bangkitkan tuan speaker dan ini bukan kali pertama kita dengar masalah sebegini. Tuan speaker masih ingat lagi kita ada aduan yang sama yang dibangkitkan oleh bekas ahli parlimen daripada Labuan. Di mana beliau mengatakan bahawa Apabila beliau dituduh di mahkamah, beliau juga mengatakan bahawa beliau telah pun ditatangi SPRM. Mereka telah pun memberitahu kepada dia kalau tidak menyokong kerajaan masa itu, maka tindakan akan diambil dan beliau akan dituduh. Beliau membuat keputusan tidak apa ini akan menerima ugutan daripada SPRM itu. Kemudian beliau dituduh. Terus so, Speaker, kita sebagai ahli parlimen. Kita melalui satu proses di mana kita ini menggubalkan satu undang-undang untuk mengelakkan lompat parti dan sebagainya. Kenapa? Itu kerana kita mau pastikan kita boleh mewujudkan kerajaan yang stabil untuk lima tahun. Supaya kita boleh buat kerja dan membawa kepada apa yang perlu untuk kita menjayakan negara ini. Begitu juga bila kita kemukakan belanjawan. Belanjawan itu untuk setahun kemudian ada belanjawan yang lain dan sebagainya. Tapi kerajaan masih wujud dan kita pastikan rancangan kita dalam 5 tahun itu dapat membantu negara ini dan masalah-masalah yang ada. Jadi kita ada undang-undang anti lompat parti. Tapi dalam masa yang sama kita dengar rungutan sebegitu rupa di mana ada ahli parlimen yang kata tekanan dibawa oleh pihak-pihak tertentu dan sebagainya. Bukan saja SPRM, Tuan Speaker, tapi apa yang disebut adalah tekanan dibawa. Dalam kes ini SPRM. Tuan Speaker, kita ada undang-undang dan undang-undang yang tertentu untuk dewan yang mulia ini. Saya rujuk kepada apa yang bernama atau berjudul sebagai Akta Majlis Parlimen Keistimewaan dan Kuasa 1952 dalam bahasa Inggeris Houses of Parliament Privileges and Powers Act of 1952 Di dalam undang-undang ini Dalam uh, peruntukan ini And I read uh, section 4 Tuan Speaker Ini apa yang disebut saya minta maaf dalam bahasa Inggeris Now for the purpose of this act this House, The house is hereby declared to possess all such powers and jurisdiction As may be necessary for inquiring into, judging and pronouncing upon the commission of any such acts, matters or things as are made punishable as contempts under Section 29 and awarding and carrying into execution punishment therefore provided by this Act. Maksudnya, di dalam undang-undang ini, kuasa ada terletak di dalam Dewan Yang Mulia ini untuk ambil tindakan kepada sesiapa yang melanggar peruntukan Section 29 undang-undang ini yang membawa kepada penghinaan Dewan. Tuan Speaker, kalau kita lihat kepada peruntukan undang-undang ini, ianya juga termasuk keadaan di mana seseorang ahli daripada dewan yang mulia ini diberikan sebarang ganjaran. Saya, saya baca apa yang disebut di dalam section 29D. Kalau diberikan sebarang penawaran kepada ataupun penyujud penyetuju terimaan oleh seorang ahli sesuatu sogokan untuk mempengaruhinya dalam kelakuannya sebagai ahli. Jadi tindakan boleh diambil. Tuan Speaker, saya dengar ugutan uh, rungutan Ataupun aduan berkenaan dengan wujudnya ugutan dan sebagainya. Soal yang berbangkit adalah kenapa kita sebagai ahli parlimen tidak ambil tindakan? Bukankah kita sebagai uh, parlimen berkuasa untuk minta supaya ahli yang buat aduan itu datang ke hadapan bagi kepada kita maklumat apa yang berlaku? Kemudian kalau ada pihak ini namakan di situ, kita panggil ke dewan ini, tanya kepada mereka apa yang berlaku sebenarnya dan kalau benar-benar kita dapati aduan itu memang itu benar, kita ambil tindakan. We have to find a way to stop this. Tuan Speaker tidak uh, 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 tidak kiralah ugutan itu datang daripada uh, pihak mana. Dulu kerajaan di bawah pimpinan PN kita dengar masalah yang sama. Tapi sekarang dalam kerajaan ini juga saya dengar masalah yang sama. Tuan Speaker saya minta supaya kerajaan dalam bajet ini juga lihat mekanisme yang saya sebut di mana kita patut mewujudkan satu jawatankuasa atau satu mekanisme di mana kita boleh pastikan bahawa kita atau tingkah laku kita Sebenarnya. sebagai ahli parlimen tidak tergugat kita bebas selepas kita ini dipilih oleh rakyat untuk mewakili parti-parti tertentu kita bebas untuk laksanakan tugas kita tidak setakat bila kita berbahas di parlimen keluar lepas itu ada ugutan dan tekanan di bawah We cannot have that. We are members of parliament, Tuan Speaker. Ada wujudnya undang-undang. Saya rasa kita perlu mengambil tindakan supaya kita dapat elakkan perkara ini daripada berlaku dalam masa yang depan. Masalah. Sila pendam. Saya setuju dengan pandangan Damansara Sara uh, supaya kita bawa ke uh, parlimen. Kita ada hak berdasarkan 29 yang disebut tadi, Akta 29. Uh, kita dah ada presiden kes. Dengan izin, pada ketika uh, empat orang ahli eh uh, parlimen daripada Sabah yang kita bawa ke sini jadi tak tak ada tak dijawab itulah ha, jadi jadi kita nak benda ni dilaksanakan masa ketika uh, apa ni bermulanya pak ahli parlimen daripada Sabah melompat masuk menyokong kerajaan buat tu. pedang pedang itu uh, perkara yang telah pun berbangkit dalam dewan ini saya pun sedar berkenaan dengan perkara itu tapi perkara itu tidak uh, meng Hubung kait hutan atau tekanan yang dibawa oleh mana-mana pihak daripada luar So, ianya uh, berbeza sedikit Tapi Tuan Speaker, saya harap bahawa tindakan dapat diambil dalam aspek-aspek uh, ini uh, Bila kita sebut berkenaan dengan belanjawan Kita nak perkukuhkan apa yang disebut sebagai credibility kita sebagai satu negara uh, Di mana kita ini... Uh, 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 apa ini sebagai uh, kita ada parlimen berdemokrasi semua ahli parlimen berhak untuk bersuara dan sebagainya saya rasa kita perlu ada mekanisme di mana sekiranya seseorang ahli parlimen atau ahli dewan undangan negeri dibawa sebarang tekanan maka kita sebagai dewan yang mulia ini dapat ambil tindakan. Tuan speaker akhirnya tuan speaker masa tidak mengizinkan uh, saya juga ingin uh, membawa uh, kepada dewan ini uh, satu masalah berkenaan dengan kesan aduan-aduan yang dibuat berkenaan dengan salah guna kuasa pihak SPRM kepada pihak polis. Tuan Speaker, banyak kes di mana aduan polis dibuat. Aduan polis dibuat melibatkan salah guna kuasa pegawai SPRM. Tapi tindakan tidak diambil. Jadi saya nak minta kepada Dewan yang mulai ini, Menteri yang berkaitan untuk menjawab beberapa soalan. Saya bagi satu contoh, Tuan Speaker. Saya ada laporan polis. Laporan polis yang dibuat pada 10 hari bulan Disember 2021. Ini adalah laporan polis yang dibuat di Balai Jalan Dang Wangi. Dan ini dibuat oleh seorang warga negara China. The complaint is this, Tan Sri Speaker. Beliau berkata, beliau bagi masa dan sebagainya. Butir-butir ada bersama dengan saya. Untuk rekod, Dang Wangi report 0282 Palang 21. Itu adalah nombor report ini. Tarikh yang dilaporkan 10 hari bulan 12, 2021. Laporan ini menyatakan, tarikh dia kata pada 10 hari bulan uh, Disember 2021 ini bahasa Inggeris saya terjemahkan. Tarikh diberikan, masa diberikan 12 noon, tempat diberikan rumah. Beliau di Ridge Carlton Residence Jalan Ampang. Apa yang berlaku? Beliau telah pun ambushed by three men supposedly suspiciously and barged into my house and stating that they are MACC personnel and currently investigating an anti-money laundering case against me kemudian di dalam laporan yang sama beliau mengatakan tiga-tiga pegawai itu telah pun uh, membuat apa yang disebut sebagai a search dalam rumah tersebut selepas membuat search tersebut beliau berjaya, uh, mereka berjaya mengambil jumlah wang sebanyak dekat 600 ribu daripada rumah beliau dan mereka ambil wang itu dan keluar daripada rumah uh, beliau dia buat laporan polis dia kata dia tak ada siasatan tak ada mana-mana siasatan terhadap beliau. Beliau buat laporan polis confirm tidak ada siasatan. Kemudian polis pergi cari pegawai-pegawai uh, SPRM ini dapat wang itu. Dan disahkan tidak ada sebarang uh, apa ini uh, uh, siasatan terhadap beliau. Sebenarnya apa yang berlaku mereka masuk ke situ salah guna kuasa dan ambil wang itu. Tapi tidak ada tindakan. Jadi Tuan Speaker bagaimana kita hendak membalikan keyakinan kalau kita nak minta supaya pelabur-pelabur asing dan sebagainya datang ke negara ini, kita lihat kejadian berlaku. Laporan polis dibuat, siasatan siap. Saya nak tanya kepada Menteri untuk jawab, apa yang telah pun berlaku kepada tiga pegawai SPRM ini? Saya telah tulis surat, tapi tidak ada sebarang jawapan. Mereka kata akan diambil tindakan, tapi tidak ada tindakan. Tapi Tuan Speaker, it comes back to what I said before. Kita perlu ada satu mekanisme di mana kalau ada sebarang aduan tempat ditetapkan untuk kita bawa aduan itu dan kita dapat lihat masalah itu diselesaikan. Itu bukan sahaja untuk orang awam di luar sana tapi juga ahli-ahli parlimen. Dan saya harap bahawa apabila kita lihat kepada bagaimana kita nak untuk 5 tahun kembalikan keyakinan pelabur-pelabur daripada luar negara dan sebagainya. Kita nak tarik FDI dan sebagainya. Kita kena mula dengan memperbaiki masalah-masalah yang kita ada di sini. Kalau mereka datang ke sini, mereka buat laporan polis, wang mereka diambil dan sebagainya dan tidak ada tindakan. Saya rasa mereka akan fikir kembali sekiranya atau tidak mereka nak membuat pelaburan di Malaysia dan itu satu perkara yang harus kita elakkan. Tuan Speaker, saya harap saya harap perkara-perkara yang saya bangkitkan ini dapat diberikan jawapan oleh menteri-menteri semasa -menteri jawapan nanti. Terima kasih Tuan Speaker. Yang Berhormat Daman boleh Yang Berhormat Daman komen sikit tak? Kalau kita lihat ya di negara-negara maju ya, kita Tuan lihat speaker. pendapatan seorang anggota polis adalah lebih daripada perkhidmat-perkhidmat awam yang lain. Puasa di tangan mereka adalah begitu tinggi. Isu integriti menjadi persoalan terutama bagi mereka yang duduk di bandar-bandar. Apa pendapat yang berhormat? Maaf, uh, Tuan Speaker, the last part, I, I didn't get it. I, I cannot hear. what, does, what I was trying to say? Yes. Public servant uh, in other developed countries, Baik. Public, the police force are being paid At least 10% more than the other civil servant. Is in fact the integrity especially those living in urban areas like Kuala Lumpur. Yep. What is your opinion on that? Should the government consider in this in the budget? Tuan Speaker, saya rasa ada dua perkara yang berasingan yang perlu kita lihat. Satu aduan yang saya bawa, suara yang saya telah pun bacakan dalam Dewan Yang Mulia ini berkenaan dengan masalah seseorang anggota polis, pegawai polis yang gaji gajinya begitu rendah. Cost of living di Kuala Lumpur, di kawasan bandar. Beliau menghadapi masalah. Dan kalau beliau berumah tangga, ada anak dan sebagainya, soalan bangkitkan adakah jumlah itu mencukupi? So kita nak satu keadaan di mana kita dapat mengkaji Sebenarnya apakah masalah? Apakah tanggungan mereka? Bagaimana kita sebagai satu negara boleh pastikan bahawa mereka diberikan apa yang wajar, tidak dalam keadaan di mana mereka rasa tertekan kerana jumlah gaji yang mereka dapat itu terlalu rendah. Saya rasa kita semua menghargai peranan yang dimainkan oleh pihak polis, anggota tentera dan sebagainya. Kita tidak boleh ketepikan begitu saja. Kita dengar suara-suara sebegini. Sehari dua kita kata, "Yes, betul ini masalah, kita harus buat sesuatu." Tapi tidak dibawa ke peringkat parlimen. Oleh sebab itu, sekarang saya menggunakan floor ini untuk saya uh, membawa suara itu ke sini. So, we have to look at that. Do we need to reconsider, revise the rates that we have, the pay that we have for the police officers, uh, even the forces, Tuan uh, uh, Speaker, in this country. Kemudian soal yang kedua, berkaitan dengan apabila sudah dikatakan jumlah yang mereka dibayar itu adalah lumayan. Soal sama ada atau tidak, integrity and all that is still maintained. That of course is also a major issue. Tapi itu perkara lain. Bagaimana kita boleh juga mungkin mengkaji uh, sama ada struktur yang kita ada mencukupi ataupun tidak. Di dalam uh, di dalam uh, rencana yang sama disebut juga berkaitan dengan perlunya untuk kita ada uh, ahli-ahli uh, uh, apa ni uh, anggota polis membuat apa disebut-sebutai asset declaration. Kalau mereka nak membuat uh, permohonan untuk diberi tugas dalam uh, beberapa agensi tertentu dalam dalam PDRM. Also suggested if you make an application and you have a declaration there then we will consider you. So, saya rasa di dalam PH, uh, PDRM uh, juga mungkin perkara ini sudah pun dibangkit. Mereka uh, telah pun bincang dan sebagainya. Hanya yang saya minta Tuan Speaker supaya kita sebagai Dewan kita jangan uh, uh, kita uh, uh, lupa bahawa perkara ini serius. Uh, we cannot overlook this problem. We have to focus on how it is we can help uh, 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 the, the, these officers. And to make sure uh, dengan izin tuan speaker bahawa masalah ini uh, tidak berterusan supaya kita dapat lihat uh, mereka ini uh, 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 terus bertugas uh, dengan apa yang disebut sebagai uh, uh, dengan gaji yang lumayan uh, khususnya berkenaan dengan jenis tugas yang mereka mereka lakukan uh, tuan speaker itu itu pandangan saya boleh bersuara yeah, ada sedikit yang berhormat nah, sila tuan speaker yang berhormat Tuan Zarah, do you adakah anda setuju gaji-gaji polis patut dinaikkan? Shock mesti. Yes, of course. Terlalu rendah. Baik. Tuan Zarah Said, patut ditingkatkan. Terima, terima. terima kasih. Terima kasih Tuan Speaker. Ada okay, saya, sedikit. tambahan uh, sikit? Yang lain yang berhormat, boleh termulur. Yang berhormat, ke satu sedikit saja. Yang berhormat, saya guna kuasa saya duduk. Minta maaf. Duduk. Terima kasih ya uh, Tuan Speaker. Baik, dimaje yang berhormat. Terima kasih. Berikutnya kita persilakan yang berhormat pendang